Tuh, Kak Yode. Ha ni, cuah sate pekat-pekat gini. Assalamualaikum Kak Kak Yo. Ha ni, hari ni kita nak buat pulut dia. Ha, kita nak buat pulut dia hok sumak dah lewat dia tu Kak Yo. Ha, tu mai tengoklah kita nak buat macam mana deh. Ha ni. Hari ni ada wah dia montong ni batang mah hari ni ni Kak Yo. Mula-mula kita kukus pulut dulu deh. Ha, pulut kita gendek dah ni. Ha, buh air pandai, lepas tu buh warna dia sikit. Kalau pandai saja, ia tak hijau, ia tak molek mana. Tapi ia bang sedap. Lepas ni kita masuk gok lah dan pandai, ia bang sedap deh. Lepas tu kita tak air, ia legok. Kita nak kukus pulut deh. Kita lapik sudu deh. Ha, dia mau kata lapik sudu apa kat sali weh. Kalau kita tak betul-betul gitu deh. Pulut ia menak, ia payuh naik awak tak masuk. Kita tak sudu, ia gonggong gitu tak apalah deh. Ha, ia naik awak molek. Atuh, molek buah pulut itu ini Kak Yo. Cak hijau ini. Ha, bau sedap dan pandai lagi ni. Ha. Kita kukus pulut sudah, kita nak main agung dengan sate pulut. Nanti tengok Kak Yo deh, abe-abe Yo deh. Ha, ni. Kukus aci masuk, lepas tu main agung. Ha, ni sute boleh gini Kak Yo ni. Ha, boleh tagonilah sute tu. Lepas tu kita nak belah tengah tadi sumak pulut hok agong dah tu Kak Yo deh. Ha, ni molek buat dia montong lah kalau nak buat pulut macam ni ni. Ha, ni sebab apa dia montong yo yang diisi kerah molek deh. Pas baung pun tak kuat juga yang di baung bobo molek. Kalau hok lembek nak buat tak boleh, kita nak belah nak sumak tak boleh pulut tu. Ha, ni ada so ni Kak Yo ni. Ada juga weh dia montong ni. Jele lagu ni butir weh. Dek kamak kau hok kapung ya jele gini ni. Ha, ni mai kita nak agong pulut lah. Ni balik-balik ya sikit tengok masuk lagi. Oh, warna ni pun molek dah ni Kak Yo ni. Sikit lagi lah. Ha, kuku dah tengah je. Ha, behe-behe dia sate kita cedek dua bekas gini. Hok ni hok sate hok sogi kita nak buat agong. Hok ni hok palo kita nak buat rat letah gitu. Ha, debu jemuh kita masuk dengan palo sate hok kita cedek ni. Ha, untuk nak wi pekat deh. Ha, lepas tu masuk kacian ni Kak Yo. Kacian untuk nak buat pergulak tah tu deh. Nampak molek comel lah kacian ni kalau masuk ni. Kita ambil mai goreng lah Kak Yo nak kukus pun boleh. Ha, ni kita goreng siap dah ni. Lepas tu cedek sakang dengan garam lah. Kau nak masuk agong tu. Ha, ni pulut kita masuk dah Kak Yo weh. Ha, ni akik deh. Katuk api. Ha, tu. Ambil mari buat dalam jeluk gini. Oh, cak comel lah ni. Hijau kelong weh. Ha. Panas weh Kak Yo. Oh. Dalam pulut ni kita nak masuk sate masak deh. Ha, ambil tok tepi ni dulu, lepas tu kita masak sate hok tu nak agung pula. Tuang sate weh. Hmm, tu dia. Sate kita masak, kita masak dah pandai juga Kak Yo. Ha, tu tuang garam sikit. Tu, lepas tu sakar eh. Ha, gapo pula sakar gula tu lah Kak Yo. Oh. Ha, ni. Pakak tak ada suka dak deh. Tak ada suka teh lah agak-agak gitu. Lepas tu kau kecak deh. Ha, siapa nak makan manis, tak mana nak makan kurang pun. Ha, bubuh gila ikut kakak yo nak makan deh. Kita letak sate ni sekali gegak kita katuk api. Lepas tu ambil main agung dengan pulut. Ni gelegok dah Kak Yo deh. Ha, kita katuk api. Ha, sekali gelegok pada tak mau sate pecah miok tak sedap. Mari kita main boleh pulut deh. Ha, akik tak tepi dulu. Ni tuang sate ni. Tu dia. Ha, ni kita agung gini nak wisina lah pulut kita masuk dengan lemak siap deh. Ha, ni. Jadi lemak molek lah pulut kita ni. Kita harui rata yang ada hok toko-toko ni. Ha ni pulut kita agung sudah dah tok situ dulu sama taruh nak sejuk pala sate hok kita cedek ni Kak Yo deh. Ha ni. Lepas tu cedek tepung jemuh deh. Masuk boleh sesudu. Sudu lebih lah. Harui ya hacu molek deh. Ha yang ni ada hok toko-toko. Yang ni aduh tok tak dapur lagi Kak Yo deh. Ha kalau tok tak dapur, kalau tok hilang toko lagi ni, jadi toko tok molek debu kita. Ha tok molek lah sate kita ni. Ha ni hacu molek dah Kak Yo weh. Ha ni turun le puyuk. Puyuk ni kita pakai hok masak saat ni lah Kak Yo deh. Ha dia bekas sate juga tak apalah. Ha buka api. Hok ni masak tak lama le deh. Kita turun garam sikit. Ha hok ni sate ni tak kena masuk sakar dah lah. Hok ni nak wi lemak masin gitu yo. Aru cia pekat deh. Ha
tu. Pakai tak banyak ni debu sak ni. Kalau kak ya boh banyak debu sak ni ya di pekak gadik tak molek. Wi bobo pekak, wi cuah boleh. Tak mau jadi toko supengak koleh tu tak jadi kak ya we. Haru rere lagi dulu deh. Tu. Haru cing legok katuk api. Ha tak kena lamalah, tak mau pecah miok. Tu, nak wi tarok ni ya ni. Kalau ya sejuk ya pekak badan ni sikit. Ha tu dia. Ni molek dah ni. Ha, bom molek dengan puluk kita sejuk. Mari kita mari sumak puluk dalam bawah dia we. Ha, ni bawah dia kita ni kak ya ni. Ambil mari belah tengah gini deh. Kita buka dia sikit. Ha, tu dia. Ha ni, sumak puluk dah ni. Ha, tu dia. Ha, tok sini dulu deh. Ha, mari kita buat lain pula. Ni. Buka-buka ya sikit. Oh, butir ya yang awal lah kak ya. Kalau awal butir kok tak jadi song gini lah. Haa, jadi tak molek lah kalau awal butir tu. Haa ni, buh mumung-mumung gini. Haa, boleh buat jual ni. Kok dia mau buat jual buat gini dah kak ya. Haa ni. Haa, tu dia. Haa, tu. Haa, ulah leh-leh gini comel kak kak ya. Ni kak ya ni. Okey, boleh dah ni. Oh, comel lah pulut dia kita. Lepas tu ambil kaca ni mari peru gini. Ha, tu dia. Ni kak ya ni. Ha, ni sate kita masuk sat ni kak ya ni. Berat gitu leh. Buat sate gini pekat-pekat gini. Tu kak ya deh. Ha ni cuah sate pekat-pekat gini. Jadi selalu lah kak ya. Oh, memang sedap ni menu ni ni. Musim ni musim buat dia dah. Teramik gi buat tengok. Ha siapa nak makan gini boleh buat lah kak ya. Oh, jadi kak ya. Oh.